Kes tikam pelajar perempuan remaja lelaki didakwa membunuh. Sabah terima pemberian khas Kerajaan Madani 600 juta ringgit. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Nurul Zahira Razi dalam utama 1 tengah hari. Seorang remaja lelaki dihadapkan ke Mahkamah Majistret di Petaling Jaya hari ini atas pertuduhan membunuh seorang pelajar perempuan berumur 16 tahun di sebuah sekolah menengah di Bandar Utama, Petaling Jaya pada 14 Oktober lepas. Tiada pengakuan direkodkan daripada remaja berusia 14 tahun itu. Ini kerana kes bunuh di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Remaja itu didakwa membunuh mangsa di bilik tandas pelajar perempuan di sebuah sekolah menengah kebangsaan di Bandar Utama antara 9 hingga 9.35 pagi. Pertuduhan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman mati atau penjara minimum 30 tahun dan maksimum 40 tahun dan hukuman sebat tidak lebih 12 sebatan jika tidak dihukum gantung. Prosiding dijalankan secara tertutup di hadapan Majistret Amira Syariati Zainal. Mahkamah menetapkan 21 November ini untuk sebutan kes. Dalam pada itu beberapa langkah tambahan dilaksana Kementerian Pendidikan Malaysia KPM bagi meningkatkan aspek keselamatan di institusi pendidikan dan menangani isu disiplin murid di seluruh negara. KPM dalam kenyataan memaklumkan antara inisiatif utama termasuk peruntukan tambahan RM5 juta ringgit. ia bagi pemasangan kamera lita tertutup CCTV di sekolah-sekolah yang dikenal pasti. KPM turut memperkukuhkan kerjasama dengan polis di Raja Malaysia melalui jawatan kuasa pemufakatan sekolah dan memperkasakan fungsi Smart Support Team. Langkah itu bagi menangani isu sikus sosial dan keselamatan di sekolah. Kadar pemberian khas Kerajaan Madani kepada Sabah bagi tahun 2025 meningkat 600 juta ringgit. Ia berbanding 26.7 juta ringgit pada 2019. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, pembayaran penuh telah disalurkan kepada Kerajaan Negeri pada 10 September lalu. Jumlah itu bersifat interim sementara kaedah baharu ditetapkan bersama Kerajaan Sabah bagi menentukan formula pemberian khas yang lebih adil dan mampan. Pada tahun 2025, Kerajaan Persekutuan sekali lagi melaksanakan kajian semula dan mencapai persetujuan dengan Kerajaan Sabah untuk menaikkan sekali ganda lagi pemberian khas kepada 600 juta ringgit ketimbang 26.7 juta semata rakan-rakan di sebelah sana menjadi Kerajaan Persekutuan. Pembayaran keseluruhan pemberian khas 600 juta ini pun telah disempurnakan pada 10 September yang lalu pada Kerajaan Sabah. Tetapi keputusan ini adalah bersifat interim. Ini kenyataan yang kita buat bersama kerajaan Sabah. Ia tidak muktamad, ia interim sementara Kedang Persekutuan dan Sabah sedang merumuskan kaedah baru yang menentukan perkiraan pemberian khas pada masa depan. Datuk Seri Anwar Ibrahim Projek tenaga hijau dari Vietnam yang bakal mendarat di Kelantan akan dilaksana melibatkan dua fasa Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof memaklumkan, fasa pertama melibatkan pembangunan kapasiti tenaga angin luar pesisir 2,000 MW dan pembinaan kabel tasar laut dari Vietnam ke Semenanjung Malaysia. Projek tersebut dijangka selesai pada tahun 2034. Sementara itu, fasa kedua akan melibatkan sambungan talian penghantaran dari Vietnam ke Semenanjung Malaysia melalui laluan darat Kemboja, Laos dan Thailand. Talian penghantaran di Semenanjung akan dipukuhkan bermula di lokasi pendaratan kabel dasar laut di Kelantan melalui Terengganu, Pahang, Negeri Sembilan dan juga Johor. Pengukuhan talian penghantaran ini bertujuan untuk digunakan oleh pelanggan dalam negara dan juga ekspor ke Singapura. Kerja ini telah bermula sejak Mei 2025 dengan tarikh sasaran operasi talian penghantaran pada tahun 2030. Datuk Sri Fadila Yusof. Jumlah rakan niaga bagi program sumbangan asas rahmah SARA meningkat kepada 8,400 buah kedai di seluruh negara setakat 21 Oktober ia berbanding hanya 700 kedai pada tahun 2024. Timbalan Menteri Kewangan Lim Hu Ying berkata peningkatan itu menunjukkan sambutan menggalakkan terhadap pelaksanaan SARA yang melibatkan pelbagai jenis premis. Bilangan ini akan terus bertambah dari semasa ke semasa. Ini termasuk pasar raya, kedai runcit, kedai koperasi dan pasar mini yang terletak di kawasan bandar, luar bandar dan juga kawasan pedalaman untuk memastikan lebih ramai penerima mendapat akses mudah kepada bantuan ini. Lim Ho Ying kos dan kadar bayaran untuk menunaikan haji bagi musim haji tahun depan kekal kepada semua kumpulan. Ia sama seperti musim haji lepas termasuk untuk kumpulan B40. Pengerusi Lembaga Tabung Haji TH Tan Sri Abdul Rashid Hussein berkata ini sekaligus menyaksikan kos menunaikan ibadat haji bagi jemaah muasasah tidak meningkat bagi tiga tahun berturut-turut. Ia walaupun berdepan persekitaran kos di Tanah Suci yang terus meningkat. Kadar bayaran haji bagi kumpulan B40 kekal RM15,000, kumpulan M40 RM23,500 manakala jemaah T20 dikenakan kadar penuh RM33,300. Surat tawaran haji kepada 31,600 bakal jemaah akan dikeluarkan secara berperingkat mulai Jumaat ini. Malaysia Tumpuan Dunia. Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang-sidang kemuncak berkaitan ASEAN Malaysia 2025 Keterangkuman dan Kemampanan Berita seterusnya Malaysia menyasarkan potensi kemajuan melalui pelaburan bersama dalam pembangunan modal insan dan pengiktirafan kemahiran rentas sempadan di bawah kepengurusan ASEAN. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, Kementerian Sumber Manusia, Perbadanan Pembangunan Sumber Manusia Berhad bekerjasama rapat dengan Sekretariat ASEAN Pertubuhan Buruh Antarabangsa serta International Organisation of Employers. Kerjasama itu bagi membangunkan rangka kerja baharu yang menyokong mobiliti dan daya saing tenaga kerja serantau. Sebagai pengerusi ASEAN 2025, Malaysia menerajui usaha memperkukuh keselamatan siber serantau. Tumpuan kepada Strategi Keselamatan Siber ASEAN 2026-2030 yang berasaskan kerjasama dan perkongsian maklumat rentas sempadan. Pakar Keselamatan Siber dan Profesor di Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat Universiti Malaya, Profesor Dr. Ainuddin Wahid Abdul Wahab berkata, kesepaduan dan tindakan bersama amat penting memandangkan ancaman siber kini bersifat tanpa sempadan dan di sini kita dapat lihat bahawa hampir ke semua kita punya penduduk di ASEAN ini mempunyai capaian internet dan bila kita kata mereka ada capaian di internet, ruang ataupun ancaman untuk mereka dari segi keselamatan cyber yang ada di sini. Jadi di sinilah mengapa kenapa kita perlu memastikan bahawa kita ada satu ekosistem cybersecurity cyber security yang selamat di, di ASEAN ini untuk memastikan yang pertamanya rakyat kita ataupun penduduk di ASEAN ini berada dalam ekosistem digital yang selamat dan yang kedua sebenarnya dari segi ekonomi karena prabur terutamanya dalam bidang uh, ekonomi digital ini mereka akan melihat kepada beberapa perkara contohnya pembangunan itu sendiri dan juga keselamatan Profesor Dr Ainuddin Wahid Abdul Wahab Kepengurusan ASEAN Malaysia 2025 keterangkuman dan kemampanan Luar negara China mengeluarkan bantahan keras terhadap Australia berhubung insiden udara melibatkan pesawat tentera kedua-dua negara di Laut China Selatan. Australia mendakwa pesawat peronda P-8 Poseidon miliknya telah didekati jet pejuang China dan melepaskan suar panas pada jarak berbahaya. Dawan itu dinafikan tentera China dan mengatakan tindakan itu diambil selepas pesawat Australia didapati menceroboh ruang udara berhampiran Kepulauan Xisha. Menurut jurucakap Kementerian Pertahanan China, Jiang Bin, Australia memutar belit fakta dan China akan terus mempertahankan kedaulatan wilayahnya. Tentera Laut Pakistan merampas dadah bernilai lebih 972 juta dolar Amerika daripada dua bot layar di Laut Arab dalam satu operasi maritim. Menurut pasukan maritim bersama, dua bot dipintas dalam tempoh 48 jam. Beberapa tan metafetamin serta sejumlah kecil kokain dirampas. Bot berkenaan tidak mempunyai pendaftaran kebangsaan dan dipercayai digunakan untuk penyeludupan antarabangsa. disampaikan tajuk utama sekali lagi. Kes tikam pelajar perempuan remaja lelaki didakwa membunuh. Sabah terima pemberian khas Kerajaan Madani 600 juta ringgit. Sekian berita yang disunting oleh Syari Nizza Abu Bakar dari Pusat Berita RTM. Malaysia Madani, Rakyat Disantuni. Assalamualaikum.